Seorang lelaki etnik Rohingya didakwa di Mahkamah Session Alor Setar Kedah pada Isnin 24 Ogos atas tuduhan memberi suapan RM7,000 kepada seorang pegawai kanan Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM bulan lalu. Tertuduh Muhammad Syabur Muhammad Hussein bagaimanapun mengaku tidak bersalah terhadap pertuduhan yang dibacakan di hadapan Hakim Murtazadi Amran itu. Dia didakwa cuba memberi suapan itu sebagai dorongan untuk pegawai itu tidak mengambil tindakan undang-undang terhadap penyeludupan masuk pendatang tanpa izin etnik Rohingya seramai 25 orang menggunakan jalan laut. Dia dituduh melakukan perbuatan itu di restoran Fatirah Tom Yam and Seafood di Padang Mat Sirat Langkawi pada kira-kira 1 pagi 21 Julai lalu.